jade ni kena jaga ni meleh meleh tak meleh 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 apa meleh is meleh oh meleh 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 memang mata kau ni jade sakit saya tengok lah dia meleh meleh mana pakai tu bila misi apa kan memang kita jahit ni high speed lah jadi jahit atas speed lah ni dia guna high speed. High speed? Kan, tengok high speed kan? Guna high speed lah. Kau nak spray muka kan? Tak apa, tak apa. Spray muka. Spray bagi basah. Bagi mandi. Bagi mandi. Bagi mandi. Bagi mandi. Bagi mandi. Oh, yang ni boleh itulah. Lencun. Macam ni mana tak? Dia sepuluh. Oh, dia boleh nak baru semangat. Dia baru cikgu bagi diskaun pelajaran. Diskaun kita dah bagi. Kita lah diskaun. Diskaun kan ni. Kami belajar jumpa pula dia tu. Yang boleh. Ini yang bawah. Ini bukan session. Ngam ngam atas ni. Tekan sini. Ni setengah kunci. Ah, setengah kunci. Ni tekan sini. Gunting satu-satu. Satu inci. Sekeping, sekeping. Setengah kunci. Macam lebih. Tak apa. Lima-lima jari tu kena tekuk. So badan kita kena lengkung ni lah. Oh, dahsyat. Buat cukup nak ambil. Cukup. Tak susah. Aduh, ada lah. Oh, yang tak. Yang tu, yang tu, yang tu, yang tu. Kita guna gam yang paling low class. Oh, pasal apa? Pasal apa, cikgu? Tak payah guna hak mahal-mahal sebab hak mahal-mahal dia melekat jadi tak payah kain boyok ni hak sekupang. Lalu kami baca kanji tu. Kanji ingat ah, bini buat-buat ni. Sedik ya. Lagi jam yang apa ni, macam apa ni, yang keras tu. Tak boleh. Oh tak boleh lah. Bagi kan? Bagi tak apa, lu semua orang satu je. Saya yang semua. Oh letak atas. Oh letak atas. Kalau tu kena kain hutan. Tak apa. Kupang kalau ni cikgu. Singgit. Haa tak lah ni tiga kupang. Tiga kupang. Dulu sekupang. Dulu sekupang. Budak-budak tak pernah pakai dah gami tu. Kita dulu pakai. Kita tak ada. Kotak kan. Depan nak yang glue stick. Oh, dia buruk tak laki. Dia pun glue stick kan. Dia tak melekit. Okay, macam tu. Tu tips buat poket lah. Kalau Cina, kalau orang buat tender, orang kacau tepung ubi. Haa, tepung ubi tu lah. Buah pasang keping. Pasang keping? Tak ada dikasih. Oh, masak kepik. Cikgu kan kacau, bukan masak ke dalam. Masak dulu, bubuh ayam panas dulu, kacau-kacau. Kacau jadi gam. Lepas tu bubuh asal keping, dua keping. Kacau lah dia. Gam tu dia tak busuk, dia tak basi. Memang lambat. Memang lambat. Lambat pun. Tak, pasal muda-muda lagi. Ni? Eh, kompor tiga biji tau bagi tadi. Tolok pandangan dia. Oh, kita nak buka kan? Tak, tak buka. Ni, Ajin jangan bagi habis. Dia nak bagi tinggal, air. Tinggal satu inci. Macam tu. Okay. Oh, tak ada pilihan. Okay. Ni, lipat yang ni dulu. Dia lah ya, kawan tu. Nak dah macam itu ni. Jangan ambil kukun tu. Jangan situ habis. Tok siko boleh lipat ni. Semua setengah-setengah lah. Jangan habis ya. Oh yang bucu tu biar dulu. Tak ni nak tarik. Nampak? Nampak. Sebab yang sakit. Kalau kami pakai siko yang wire tu tak boleh. Boleh? Boleh. Boleh. Boleh tok antara dua ya. Tarik sini. Ni kan. Jangan sembok oh, ayam lah. Sebab nanti tak boleh sembok ayam sebab dia retah. Retah. Nah. Cantik. Kita nak keduk macam tu pun payah. Bunyi lah. Ni pakai buat apa cikgu? Kerajaan cikgu. Pakai lepi. Itu? Saya yang jahat, saya yang belajar dia ikan. Dia ajak lipat kan? Dia lipat saja saya. Lipat kalau pin, kalau pin tebal dia tak lewat. Lipat. Saya yang jahat pijak tepi. Buat jadi semua. Okay.
Kita bagi kering, nanti kita koyok, kita tarik rojek. Kita koyok, kita tak ni dah. Jangan, tak boleh guna lagi. Tak boleh guna lagi dah. Sebab tu saya beli.